Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Zul Zarizi daripada zulzarizi.com. Dari orang biasa untuk orang biasa supaya luar biasa. Untuk video kali ini saya akan berkongsi pendapat dan pengalaman dengan tajuk trend YouTuber yang boleh kita ikuti. Okay, macam biasa saya minta anda subscribe, like, share dan komen video-video kami supaya tidak terlepas dan kita boleh mendapat manfaat daripada video ini. Okey, bila kita tengok video-video di YouTube, kita akan boleh tengok ada beberapa trend yang dilakukan oleh YouTuber, terutama YouTuber yang muda. Yang mana kalau anda tengok dalam video-video saya tak ada benda tu, tapi dalam video-video YouTuber yang agak popular ataupun YouTuber baru pun dia akan buat benda ni untuk menarik minat lah. Mungkin menarik minat penonton-penonton muda yang boleh memberi anda view yang lebih tinggi. Okey, memulakan video biasa YouTuber akan memulakan dengan salam. Saya sendirilah memulakan salam dengan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dan biasanya YouTuber yang lain ada penambahan dia, iaitu hello guys, welcome to my channel. Okey, saya rasa anda boleh tengok mana-mana YouTuber dia akan gunakan permulaan dengan perkataan itulah. Saya ni mungkin ia yang dapat menarik perhatian terutamanya penonton-penonton generasi muda ni lah. Jadi saya agak susah sikit nak menggunakan perkataan welcome guys kan, sebab mungkin agak berusia. Saya dah 42 tahun, jadi saya buat masa ni belum lagi nak guna tu, tapi mungkin akan datang saya akan guna. Tapi saya lebih suka gunakan benda-benda yang formal. Okey, selain itu trend yang sering digunakan oleh YouTuber adalah buat montaj . Okey, saya tak nak buat montaj tu, tapi saya agak kekurangan masa nak buat montaj tu dan tak berapa kreatif. Saya pernah cuba buat montaj tapi dekat dalam salah satu video kalau anda perasan, tapi saya tengok tak menarik lah. Mungkin saya kena cari balik lah montaj. Tapi buat masa ni mungkin saya akan teruskan dengan video macam ni lah, terus je. Sebab pada saya tak pandai buat montaj. Saya nak fokus pada isi lah. Tapi anda yang mana ada idea boleh gunakan lah montaj tu. Nak buat montaj tu senang susah. Pada saya sekarang ni banyak app, banyak software yang boleh membuat anda menggunakan idea anda untuk buat montaj tu. Tapi saya belum lagi dapat idea tu, belum dapat tune tu nak buat montaj. Jadi saya terus saja. Okey, selain itu YouTuber juga sering menggunakan muzik sebagai latar belakang video mereka. Macam saya mungkin tak berapa sesuai lagi lah, sebab video saya ni lebih banyak cakap. Dan even kalau video-video saya yang lain pun saya agak jarang meletakkan muzik sebagai background. Sebab saya rasa saya lebih suka berinteraksi lah. Even video-video saya yang sebelum ni kan saya banyak menggunakan bebelan lah. Sebab saya nak fokus pada isi lah. Bukanlah kata saya video yang ada muzik tu tak diisi. Tapi kadang-kadang mungkin lagu tu kerana terlalu sedap sampai orang fokus pada isi tu kurang lah. Tapi tak ada masalah lah. Macam video-video yang DIY ke, boleh gunakan muzik-muzik tu. Sebab ia boleh menarik minat orang. Cuma kita kena pandai memilih lagu. Cumanya ada risiko sikit lah kalau kita gunakan muzik kan. Sebab satunya ada muzik tu ada royalty kan. Jadi itu pun salah satu sebab saya tak berapa suka pakai muzik ni. Tapi anda boleh lah pandai-pandai lah anda cari muzik-muzik yang sesuai dengan video anda. Janganlah pula video tu muzik dia terlalu sedih kan, kadang-kadang terlalu funky sangat pun tak boleh juga. Tengok pada apa isi tu. Tapi itu adalah satu trend yang bagus lah untuk anda guna lah. Okey, trend yang lain adalah buat video drama. Okey, ataupun dia tak semestinya buat video drama, mungkin juga video bercakap ni tapi dia menjadikan drama. Kalau ikut zaman-zaman 5-6 tahun dulu, 6 tahun, 10 tahun dulu, kita mungkin pernah dengar nama Anwar Hadi, Mat Lutfi yang popular lah sebab buat video sketsa macam ni, bercakap tapi dia siap ada sketsa lah. Itu pun menarik juga. Tapi sekarang ni ramai yang buat video macam drama kan. Contoh mungkin mereka nak cuba jadi macam Sazli, tak ada masalah lah. Tapi benda tu untuk saya agak susah lah, sebab benda tu nak buat kena ada team dan juga ada kreativiti lah. Okey, selain tu sekarang pun saya nampak ada trend-trend video yang buat video nyanyian kan, video main gitar ke apa kan.
Yang ini berkaitan dengan bakat. Macam nak buat video lagu, nak menyanyi, mesti ada bakat lah. Macam saya pun sebenarnya lebih minat nak buat video nyanyi, tapi kita pasti terima hakikat lah. Suara tak sedap kan. Suara saya lagi tak sedap daripada suara Alif Syukri. Jadi nanti memalukan diri sendiri pun buat apa kan. Jadi kita buat apa yang kita rasa kita boleh. Macam bercakap ni, walaupun suara tak sedap, tapi isi tu boleh digarap sendiri lah. Dan saya rasa suara saya boleh didengari oleh orang. Okey, cukuplah untuk topik tentang trend YouTuber pada kali ni. Okey, mungkin ada lagi minggu-minggu akan datang saya akan kongsi pasal trend ke. Sebab benda ni ada je sepanjang masa. Okey. Saya juga nak ucapkan terima kasih kepada seorang YouTuber yang memberi komen lah tentang background video saya sebelum ini. Yang tajuk apa itu saya terlupa pula. Tapi memang video sebelum ni dia punya background agak kelam kabut. Jadi hari ni saya nak buat ini ada sikit lah. Kalau anda tengok kembali video ni, ada kelainan sikit background dia. Okey, just cukuplah bebel untuk hari ni. Okey, macam biasa saya minta anda subscribe, like, share dan komen video ini. Kalau boleh komen, boleh memberikan saya manfaat lah. Dan kepada anda semua juga, kalau ada ilmu-ilmu yang boleh kita kongsikan bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Zul Zarizi pada zulzarizi.com. Dari orang biasa untuk orang biasa supaya jadi luar biasa.